تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita sama-sama meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yaitu istiqamah dalam mengerjakan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Dengan yang demikian, mudah-mudahan kita akan menjadi umat yang terbaik dan unggul serta mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Muslimin yang dirahmati Allah, firman Allah dalam surah Yunus ayat 5 dan 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Huwallazi ja'ala asy-syamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dzalika illa bil haqq يفصل الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. Sadaqallahu al-azim. Maksudnya, dialah yang menjadikan matahari bersinar-sinar terang benderang dan bulan bercahaya, dan dialah yang menentukan perjalanan setiap satu itu berpindah pada tempat-tempat peredarannya masing-masing, supaya kamu dapat mengetahui bilangan tahun dan kiraan masa. Allah tidak menjadikan semuanya itu melainkan dengan adanya faedah dan gunanya yang sebenar. Allah menjelaskan ayat-ayatnya, yakni tanda-tanda kebesarannya satu persatu bagi kaum yang mahu mengetahui, yakni mengetahui hikmat sesuatu yang dijadikannya. Sesungguhnya pada pertukaran malam dan siang silih berganti, dan pada segala yang dijadikan oleh Allah di langit dan di bumi, ada tanda-tanda yang menunjukkan undang-undang dan peraturan Allah kepada kaum yang mahu bertakwa. Di dalam ayat yang dibacakan sebentar tadi, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan beberapa tanda kekuasaannya yang beredar di sekeliling kita. Antaranya adalah matahari yang bersinar, memancarkan cahayanya untuk kita beroleh manfaat daripadanya. Bulan yang bercahaya, hasil pantulan cahaya matahari untuk kita mengetahui bilangan tahun dan waktu. Malam untuk kita berehat dan mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh tawaduk, dan siang untuk kita bertebaran mencari nafkah di atas muka bumi ini. Semua ini sebagai kemudahan bagi manusia untuk menyusun dan mengatur kehidupan mereka di muka bumi Allah ini. Dalam ayat yang lain, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ibrahim ayat 33, وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبًا وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ. Maksudnya, dan dia juga yang menjadikan matahari dan bulan sentiasa beredar untuk kepentingan kemudahan kamu, dan menjadikan malam dan siang bagi faedah hidup kamu. Hadirin yang dirahmati Allah, gerhana bulan yang berlaku pada hari ini adalah suatu peristiwa yang menakjubkan kepada seluruh umat manusia. Gerhana bulan berlaku apabila bulan memasuki kawasan bayang-bayang bumi, yang menyebabkan bulan tidak dapat menerima cahaya matahari untuk dipantulkan kepada penduduk bumi. Terdapat beberapa jenis gerhana bulan, yaitu gerhana bulan penuh, gerhana bulan separa, dan gerhana bulan penambang. Gerhana bulan pada kali ini adalah jenis gerhana bulan penuh. Namun kemungkinan kita tidak dapat menyaksikan kemuncak gerhana ini kerana ia berlaku ketika mana bulan mulai terbit di sebelah timur.
InsyaAllah jika ada rezeki kita dapat menyaksikan gerhana bulan Separa pada jam 8.53 malam sebagai suatu tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala yang mengatur perjalanan dan pergerakan setiap makhluknya, sama ada di bumi maupun di langit. Setiap sesuatu yang diciptakan itu mempunyai hikmah dan tujuan yang menjadi panduan buat manusia mencari dan memikirkan. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Imran ayat 190 hingga 191. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar laayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzaban nar. Maksudnya sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pada pertukaran malam dan siang ada tanda-tanda kekuasaan, kebijaksanaan dan keluasan rahmat Allah bagi orang-orang yang berakal, yaitu orang-orang yang menyebut dan mengingati Allah semasa mereka berdiri dan duduk dan semasa mereka berbaring mengiring, dan mereka boleh memikirkan tentang kejadian langit dan bumi sambil berkata, wahai Tuhan kami, tidaklah Engkau menjadikan benda ini dengan sia-sia. Maha suci Engkau, peliharalah kami dari azab api neraka. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, gerhana itu ialah suatu perubahan, suatu kejadian, suatu tanda keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala yang berlaku melalui sistem peredaran bumi, matahari dan bulan pada orbitnya masing-masing. Di mana kejadian ini adalah suatu perkara yang amat mudah bagi Allah Taala melakukannya. Kejadian gerhana matahari atau bulan ini bukanlah merupakan suatu tanda akan timbul kejadian yang aneh dan mengkhawatirkan, tetapi gerhana itu berlaku atas kehendak dan kuasa Allah atas segala sesuatu yang tidak dapat dihalang oleh apa dua kekuatan pun di dunia ini. Firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 117, Badi'us samawati wal ardh wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah pencipta langit dan bumi, dan bila dia kehendakkan sesuatu, maka cukuplah dia hanya berkata, jadilah, dan jadilah dia. Oleh itu, Islam menganjurkan umatnya untuk melaksanakan solat sunat gerhana ketika berlakunya gerhana bulan atau matahari, berdasarkan hadis Rasulullah SAW daripada Aisyah radhiyallahu anha, wa qad jalat asy-syams wa khataba an-nas فحمد الله وأثنى عليه ثم قال إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخشفان لموت أحد ولا لحياته فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا ثم قال يا أمة محمد والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Maksudnya, dan sesungguhnya telah jelas cahaya matahari, maka Rasulullah SAW berkhutbah di hadapan orang ramai sambil memuji Allah. Dan sesungguhnya matahari dan bulan adalah dua daripada keagungan Allah. Gerhana kedua-duanya berlaku bukan disebabkan mati atau hidup seseorang. Apabila kamu melihat terjadi gerhana matahari atau bulan, maka hendaklah kamu berdoa kepada Allah dan mendirikan salat dan bersedekah. Sabda Nabi SAW, wahai umat Muhammad, wallahi jika kamu tahu apa yang aku tahu, nescaya kamu sedikit ketawa dan banyak menangis. Riwayat Al-Bukhari. Hadirin sekalian, mengakhiri khutbah gerhana bulan pada malam ini mimbar menyuruh supaya umat Islam wajib meyakini bahawa segala fenomena alam yang berlaku, termasuk gerhana bulan pada hari ini, adalah dengan izin dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Umat Islam telah mempertingkatkan iman dengan memperbanyakkan amal soleh pada setiap masa. Umat Islam hendaklah menjauhi segala perbuatan bentuk kepercayaan dan khurafat yang dikaitkan dengan fenomena gerhana. Dan yang terakhir sekali, umat Islam hendaklah sentiasa memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala di atas kealpaan dan kesilapan yang dilakukan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum al-layl sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi-diya afala tasma'un
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Katakanlah bagaimana pandangan kamu jika Allah menjadikan malam kepada kamu tetap selama-lamanya hingga hari kiamat. Siapakah selain Allah yang dapat membawakan cahaya yang menerangi kepada kamu? Mengapa kamu tidak mahu mendengar? Katakanlah, apakah pendapat kamu jika Allah menjadikan siang kepada kamu tetap selama-lamanya hingga ke hari kiamat? Siapakah Tuhan selain dari Allah yang dapat membawakan malam kepada kamu untuk kamu berehat padanya? Maka kenapa kamu tidak mahu melihat? Dan di antara rahmat-Dia, Dia menjadikan untukmu malam dan siang supaya kamu berehat padanya dan supaya kamu berusaha mencari rezeki dari limpah kurnia-Nya dan supaya kamu bersyukur. Surah Al-Qasas ayat 71 hingga 70. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. La syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya 'ibadallah ittaqullah faqad faza al-muttaqun. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil mursalin وارض اللهم عن أصحابه وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. Ya Allah, Engkaulah Tuhan yang Maha Berkuasa. Kami bersyukur kehadirat-Mu yang telah mengurniakan kami rahmat dan nikmat sehingga kami dapat meneruskan usaha ke arah mempertumbuhkan negara umat Islam sebagai negara yang maju, sejahtera dan berkebajikan. Justru kami mohon kehadirat-Mu ya Allah, tetapkanlah iman kami, tingkatkanlah amal kami, kukuhkanlah perpaduan kami, murahkanlah rezeki kami, kaitkanlah kami dengan ilmu bermanfaat, suburkanlah jiwa kami dengan budi pekerti yang mulia, kembalikanlah kami ke jalan yang Engkau redai, lindungilah kami daripada ujian-Mu yang berat seperti kemarau panjang, banjir besar, wabak penyakit, persengketaan, kemiskinan dan lain-lain, supaya dengan demikian negeri kami akan sentiasa bertambah makmur dan berkah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.